Hai, nama saya Amar. Apa kabar semua? Hari ini saya nak bawa Anda semua untuk tengok satu video yang sangat menarik daripada podcast "Keluar Sekejap". Episode kali ini memang lain macam sikit, sebab ia membincangkan satu isu yang sangat hangat sekarang nih, yaitu mengenai Sabah dan juga pilihan raya negeri Sabah yang akan datang. Kita semua tahu kan betapa pentingnya pilihan raya ini untuk masa depan Sabah? Banyak sangat perkara yang dikupas dalam podcast nih, daripada perspektif politik, ekonomi. Sampailah ke suara rakyat Sabah sendiri. Kalau anda nak faham dengan lebih mendalam apa yang sedang berlaku di sana, jom kita dengarkan bersama-sama. Pasti banyak input baru yang kita akan dapat. Jam. Keluar sekejap iaitu ulasan isu-isu politik dan antara benda yang paling hangat sekarang ini sudah tentu berkenaan dengan pilihan raya negeri Sabah KJ yang akan dijalankan pada 29 November sebagai hari mengundi PRN 17 Sabah. Uh, tarikh pengundian awal 25 November yang penting sekarang ni yang paling dekat ialah hari penamaan calon pada 15 November sebanyak 73 kerusi don yang akan dipertandingkan dan uh, pada minggu sudah ini saya tengok begitu banyak parti-parti uh, yeah. yang telah mengumumkan barisan calon mereka dan ada beberapa benda yang mungkin kita nak bincang soal calon itu sendiri beberapa pengumuman-pengumuman yang menarik antara lain di mana ada dua calon daripada ahli GRS tetapi bertanding atas tiket PKR. Hmm. Ada juga nama-nama yang kita kaitkan dengan Barisan Nasional dahulu sekarang ini dah jadi calon PKR termasuk sahabat kita Datuk Yamani Hafiz, anak TYT. Uh, Datuk Ruji uh, satu um, tokoh dalam uh, penjawat uh, antara penjawat awam yang senior so, KSU, dulu KSU, KSU. KSU. Um, sekarang ini sudah menjadi calon PKR uh, macam mana KJ melihat kita adakah, tengok adakah adakah akan turun ke Sabah untuk uh, membantu mana-mana calon ataupun parti kempen setakat ini tidak ada lagi perancangan untuk ke situ adakah KJ uh, ada perancangan untuk turun dan calon manakah ataupun okay. KJ akan membantu calon daripada pelbagai parti supaya spekulasi terus bersambung saya kan saya akan turun sudah pasti uh, memang ada permintaan. Uh, banyak permintaan banyak permintaan daripada rakan-rakan so saya akan berada di Sabah lah pada tarikh-tarikh yang akan diumumkan nanti. Baik, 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 uh, baik. Saya akan bagi sokongan moral dan sokongan uh, politik kepada sahabat-sahabat. Lah. Adakah KJ akan beritahu di sini siapakah calon individu ataupun KJ nak buat surprise? Uh, sudah pasti saya rasa Syaril pun kenal uh, ramai yang uh, antara dia sahabat kepada Syaril juga. Dos uh, yang close dengan kita lah yang close dengan kita kita uh, macam uh, antara nama yang disebutkan tadi uh, apa Jamawi pun bertanding mungkin sahabat-sahabat lain bertanding untuk uh, GRS so saya tengah susun sebab Sabah ni luas kawasan dia luas so kita tengah susun demi jadual lah supaya tidak uh, terlalu apa jarak dia terlalu jauh nanti jalanan kita Ya. Tapi um, ramai yang of course uh, di media sosial, ramai yang buat rumusan yang biasalah Kata Sabah ni penuh dengan ahli-ahli uh, politik yang suka lompat sana sini uh, Tetapi ini reality politik di Sabah lah, Sabah ni dia sangat anjal uh, Daripada dulu lagi sampai sekarang, keanjalan politik Sabah ini adalah DNA politik Sabah uh, Dan uh, saya melihat bahawa it's just the cost of doing politics in Sabah lah eh uh, used to the flexibility keanjalan ahli-ahli uh, politik di Sabah yang um, mungkin akan mengambil platform yang berbeza-beza Ataupun berbeza-beza sepanjang uh, kerjaya mereka. Adakah Syarif rasa itu adalah uh, excuse, alasan ataupun itu adalah reality uh, DNA politik Sabah? Kedua-dua kot bagi saya. Memang reality. Benda tu tak dinafikan. Uh, dia berlaku jauh lebih rancak daripada di Semenanjung. Dan kalau dia berlaku di Semenanjung seperti mana di Sabah, saya rasa susah untuk individu yang sangat uh, kerap berhijrah ini untuk survive. Tapi di Sabah, Uh, tidak mempunyai penalti yang begitu besar pada masa yang sama saya rasa untuk konsisten memang kita kena persoalkanlah kenapa agaknya uh, sembarang kesetiaan kepada parti ataupun jentera dan sebagainya tidak lihat tidak dilihat sebagai satu nilai yang uh, perlu dipertahankan Uh, dan ini benda yang mungkin orang orang politik Sabah dan dan penyokong penyokong politik politik Sabah sendiri perlu jelaskan apakah dinamika itu satu benda yang boleh dibiarkan sepanjang masa sebab saya yakin Sabah ke mana mana ke kalau sentiasa berubah maka Identiti parti itu sendiri dicairkan lah. By definition akan cair kan. Tapi tak apa. Kita bukan dalam episod ni nak judge mereka. Kita cuma menganalisa dalam hal ini dan realitinya begitu uh, begitu banyak yang uh, kes begitu yang berlaku. Cuma bila melihat penamaan calon, uh, pengumuman calon, belum penamaan calon lagi, ada beberapa benda yang uh, saya nak bangkitkan lagi je untuk kita, kita ulas. Uh, misalnya, uh, berkenaan dengan nampaknya ada masalah sikit dalam Pakatan Harapan Sabah sebab dah diumumkan pakatan harapan akan menurunkan calon untuk menyenaraikan calon daripada PKR daripada DAP daripada Amanah ada seorang dan yang satu-satunya sebelum ni yang tidak diumumkan adalah calon-calon daripada UKU hmm. United Progressive Kenabalu Organisation satu parti yang dulu dalam BN kan tapi hmm. kemudian saya rasa 2020 ke 2021 dia masuk ke pakatan harapan dan hari ni kita rekod semalam telah diumumkan bahawa UPKO keluar daripada Pakatan Harapan dan Presiden mereka uh, pun telah letak jawatan daripada Jemaah Menteri. Adakah ini satu kemelut yang sangat serius ataupun saya, uh, KJ rasakan uh, biar saja kerana PKR, DAP dan Amanah mungkin pada pengamatan Dato' Sri Anwar boleh maju tanpa memerlukan sebarang kompromi terhadap UPKO ini? Saya rasa kehadiran UPKO dalam... Uh Pakatan Harapan adalah uh, penting sebab Uko mewakili parti Pure Sabah yang menjadi komponen kepada Pakatan Harapan bila dia keluar daripada Pakatan Harapan walaupun Uko ni dia kalau tak silap saya di Parlimen dia hanya ada dua kursi lah uh, medias dengan Iwan uh, Iwan uh, Benedik baru ni letak jawatan sebagai Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi. Uh, tetapi kehadiran Upco dalam PH menandakan bahawa PH di kalangan parti-parti komponen PH ada pure Sabahan parti dan bila dia keluar daripada PH uh, dia membawa satu kesan yang agak serius kepada PH yang uh, seolah-olah PH ini uh, sekarang ini adalah satu uh, coalition yang uh, datang daripada luar Sabah uh that's the message lah apa yang cuba disampaikan oleh uh, Iwan Benedict sewaktu dia buat keputusan uh, letak jawatan daripada Jemaah Menteri dan uh, keluarkan Upko daripada uh, pakatan harapan uh, sebab dia dalam kenyataan yang dibuat oleh uh, Upko Setius Agong ni, dia kata uh, ini adalah uh, satu usaha dan isyarat bahawa Upko uh, adalah parti yang membawa agenda Sabah first mana ni dia tak boleh bawa sabah first di dalam kerangka pakatan harapan dan clearly apa yang ukko buat adalah dia baca sentimen di bawah di sabah sekarang ni yang banyak berkisar kepada hak dan autonomi sabah dia nak cari uh, pejuang kepada hak dan autonomi sabah dia bangkitkan semangat sabah Base party sabah for Sabahan, sabah first agenda dan uh, dia uh, setengah pihak di sabah nak bawa uh, naratif bahawa kita harus tolak parti-parti yang ada kaitan dengan uh, dengan semenanjung lah apa yang dipanggil sebagai Melayu so itu the backdrop kepada uh, pilihan raya negeri di Sabah saya tak pasti Syaril uh, berkongsi ke tidak sentimen saya itu. saya kongsi 100% sentimen Sabah for Sabahan sentimen parti Malaya, parti Semenanjung ni bukan istilah yang kita suka dengar mungkin tapi realitinya begitu memang kita dah tahu benda ni berlaku di Sabah dan di Sarawak uh, dan waktu kita aktif di politik pun sepanjang kerja saya lebih lanjut semakin kuat lah saya rasa sentimen tu berlaku berbanding mungkin waktu awal dulu kan uh, dan bercakap tentang pentingnya ada parti Sabah tu yang yang betul-betul Sabah dalam pakatan harapan. Mungkin apa yang PHPK kan okey kita ada satu pakatan bersama dengan GRS dan GRS adalah memainkan peranan itu. Uh, pada pandangan KJ adakah itu mencukupi dan kedua bagaimana kita nak membaca KJ soal pertembungan yang nampaknya akan berlaku antara GRS dan BN. So dia macam satu satu coalition yang agak longgar di sini. Ya. Yeah. Dia cuba wujudkan uh, satu love triangle tapi tak berapa berjaya. Uh, love triangle ni antara GRS, Barisan Nasional dan uh, juga PH. Uh, dan um, triangle ini basically mewakili parti-parti yang juga bekerjasama di peringkat persekutuan. Cuma di peringkat persekutuan ni dia nak kena bagi penjelasan sikit. Uh, warisan pun memberi sokongan kepada kerajaan perpaduan. Di peringkat persekutuan tetapi di konteks Sabah dia lawan, dia lawan semua ketiga-tiga parti yang lain ni. Dia bertanding semua, dia, dia bertanding semua. Pusi. So datuk Seri Syafiq Abdal yang parti dia akan lawan semua. Ya. Yang kedua perkara yang perlu kita sampaikan adalah juga upkoh buat keputusan. Walaupun keluar daripada PH, tapi datuk Iwan kata dia akan tetap sokong kerajaan Datuk Si Anwar sehingga habis penggalah di peringkat persekutuan. So, apa yang berlaku di federal dan apa yang berlaku di Sabah memang benda yang uh, agak berbeza. Balik kepada triangle tersebut tadi, GRS telah setuju untuk tidak lawan PH. Maksudnya tidak akan ada pertumbungan antara calon GRS dengan PH. Ini atas kertas lah apa yang disebut. Anything can still happen sebelum hari pendaftaran calon. Tetapi persetujuan yang sama tidak dapat dicapai antara GRS dan juga uh, Barisan Nasional kan. So akan ada pertemuan antara GRS dan Barisan Nasional. Ini uh, berkaitan dengan satu market, market dia agak sama dan kedua ini ada berkaitan dengan uh, sejarah GRS itu sendiri. Sebahagian besar daripada kepimpinan GRS daripada Datuk Haji Haji masih dimanjun sampailah ke peringkat uh, bawah lagi adalah semua bekas Uh, ahli dan juga pemimpin-pemimpin AMNO. -pemimpin Jadi memang ada bad blood lah. Memang ada bad blood antara uh, BN yang dipimpin oleh uh, Mukhtar Adin dan juga JRS uh, yang dipimpin oleh Haji Ji Dan sejarah tu dia berkaitan dengan personality juga kan, Haji J. Sebab hmm. uh, yang saya lihat agak menjadi rahsia terbuka, open secret ialah yang tak boleh bersama dengan JRS ni adalah kelompok yang dipimpin oleh Datuk Mukhtar Betul yang boleh bersama dengan Jares ataupun yang lebih mungkin mesra yang tidak sangat nak lawan adalah yang dilihat bersama dengan Datuk Rahman Dalat betul dalam barisan nasional betul dan jadi nak menyeronokkan cerita kerja sedar tak ada satu kemungkinan di sini kemungkinan besar iaitu di DUN Tempasuk Abdul Rahman Dalan berkemungkinan akan berdepan dengan penyandang kerusi itu Datuk Muhammad Arshad Bistari uh, yang merupakan uh, calon daripada GRS Uh, jadi mungkin datuk bong pun dia pandailah dia letak ramandalan uh, yang dikatakan dekat dengan JRS. okey kamu lawan dengan JRS hmm. di don hmm. terpasuk so ada game dalam game di situ yang saya rasa uh, mungkin orang yang tak faham benda ni tak kurang arif tidak tahu tentang dia subtext lah ataupun betul. ataupun game dalam game ini betul betul uh, so kita akan dapat melihat banyak pertemuan uh, mungkin antara BN uh, GRS uh, dan of course uh, macam saya sebutkan tadi warisan dilihat sebagai the main opposition force tapi tak tak boleh ditolak juga uh, pengaruh daripada parti-parti lain parti star sebagai contoh parti-parti uh, yang mewakili uh, KDM uh, jadi laporan yang saya terima daripada lapangan di Sabah adalah um, it's it's anybody's game right now. It's anybody's game right now. Ada yang bagi analisa ringkas dia kata mungkin di sebelah timur warisan agak kuat. Kemudian di sebelah pantai barat itu kurang sedikit mungkin yang yang kuat adalah GRS yeah. uh, dan BNPH. So kita akan lihat uh, sama ada itu benar atau tidak tapi saya tengok yang akan jadi saingannya sengit. Dan satu lagi uh, laporan yang si, saya terima uh, Syarul adalah Memang sentimen di Sabah, di kalangan uh, pengundi dan juga rakyat Sabah sekarang ni Memang dia, mereka terbawa-bawa dengan sentimen uh, Sabah First menolak uh, parti Melaya ataupun parti luar Tetapi saya dapat uh, beberapa laporan yang mengatakan bahawa And this is interesting sebab dulu pun wujud sentimen ini terhadap Najib That they quite like PM, PMX Uh, tetapi dia tak tak berapa suka pada parti Melaya but they quite like PMX mungkin apa yang cuba dibuat oleh Datuk Seri Anwar selama ini meningkatkan pemberian uh, apa uh, peruntukan kewangan kepada Sabah antara yang tertinggi mungkin bukan antara memang yang tertinggi dalam sejarah Malaysia uh, sudah ada kesan tetapi they are not according that Uh, that support to PH tetapi lebih kepada PMX hmm. ya, ini selalu sebenarnya persoalan yang sering bermain dalam apa-apa pilihan raya KJ adakah seorang pemimpin ikon parti itu popularitinya bila mengatasi parti adakah ya. dia boleh dapat uh, tarik kepada parti dia sendiri dan dia bergantung dia ya, sometimes yes sometimes no so kita akan lihat sama ada dalam hal ini ia berlaku atau tidak sebagai contoh ya kita bagi analisa yang lebih uh, mendalam sikit dalam hal ini aa uh, Sentimen kepada PMX sangat bagus dan contoh baru ni dia PMX ada buat satu walkabout di Gaya Street di KK dan ada seorang ni memang planted lah dia pergi tanya soalan berkaitan dengan 40%. Uh, hak uh, pendapatan yang perlu disalurkan balik kepada Sabah 40% daripada uh, pendapatan kerajaan persekutuan yang dapat daripada Sabah patut dibagi balik kepada Sabah uh, ada keputusan mahkamah tinggi yang kita akan kupas uh, nanti uh, dan uh, uh, i think uh, macam orang Sabah walaupun dia dia nak dia tuntut 40% dia recognize that macam PM dia he actually took the bait he, he stop dan dia jawab orang tu dia jawab orang tu uh, of course kita boleh bincang berkaitan dengan angka yang yang dipilih uh, yang disebut oleh PM PM kata sepatutnya bagi 10 bilion tapi kerajaan bagi 17 bilion uh, lepas tu mamat tu yang yang nak gocha moment dengan PM pun dia kata dia dia, dia dia sendiri tak tahu PM tanya berapa banyak yang you nak dia kata 40% what is 40% dia pun tak tahu then PM dapat sekolahkan dia uh, of course kita boleh discuss the figures itself uh, tetapi nampak macam PM is in a fighting mood... dan dia memang uh, Bersedia untuk confront lah Angka-angka uh, ni PM PMX ni memang Sentiasa confronting Dan combative Kita yeah. sedih maklum uh, Dan mungkin apa yang KJ cuba sampaikan Yang I guess You are quite right Mungkin Orang Sabah Setelah bertahun-tahun melihat Sebahagian pemimpin Cuba mengelak soalan uh, ini At least dia jawab Dia hormat Dia bagi Dia respect lah Dia iktiraf bahawa PM At least yeah. Even if they agree or don't agree Or they don't fully understand yet Dia, dia boleh hormat bahawa PM Sanggup engage Dalam hal ini So uh, compare itu So, sentiment positive PPM willing to engage benda ni uh, dengan, ya, yeah, kita kena akui juga bila contoh PH umumkan calon. Uh, Hafiz, uh, kawan kita juga, pernah jadi ketua pemuda Sabah. Uh, tetapi, of course, bila diumumkan uh, pencalonan ataupun diumumkan uh, Hafiz Jamani Musa sebagai calon, they were, they were comments lah you comment. So PH berdepan dengan macam cara kata tadi, the popularity of uh, Datuk Sianwa versus reality on the ground untuk PH dan juga keadilan yang uh, sedikit mencabar. Saya nak mungkin kita mula cakap tentang soal uh, 40% ni lah dan yeah. kan dah terlajak kita bincang soal itu. Sebelum kita pergi ke uh, merit Uh, soalan ini ataupun nak kupas sebab saya rasa benda ni mungkin satu hari kita perlu bincang dan jemput pakar lagi je untuk kita kita berdialog dengan seseorang tentang hal ini yang lebih uh, tahu berkenaan dengan butiran-butiran perundangan misalnya sebelum ke situ saya nak komen sikit saya tak tahu keje sedar ke tidak atau lihat tidak satu ucapan yang mungkin berkait apa yang geja bincangkan tadi soal bagaimana PM mengumumkan bahawa okey saya dah jumpa seorang dia soal saya sebut bahawa kita ambil cukai daripada Sabah lebih kurang 10 bilion dan kita kembalikan 17 bilion. Cuma dalam soal kempen politik ni, um, kadang-kadang saya tengok ada benda yang sedikit janggal iaitu PM sebut satu ayat ni. Dia kata, yang dulu saya tak mahu pertahankan. Saya nak jelaskan kerajaan Madani hari ini. Saya rasa tu ucapan yang biasa. Cuma dalam pakatan politik sekarang ni ada barisan nasional. Dan saya tak pasti KJ berkongsi perasaan ni atau tidak. Saya rasa sedikit janggal sebab nak kata seolah-olah pentadbiran dahulu, pemimpin dahulu tidak memberikan bantuan yang banyak kepada Sabah. Uh, kurang tepat lah bagi saya, kurang tepat. Misalnya saya cek tadi, uh, dalam ucapan belanjawan 2016, Dato' Syed Najib mengumumkan hampir 30 bilion untuk uh, development ataupun perbelanjaan uh, pembangunan di Sabah dan Sarawak. Dia tak sebut Sabah saja, lebih hampir 30 billion lah in one year uh, in 2016. Uh, Pak lah dulu ada Sabah Development Corridor mm. 5 billion that I checked. Smaller than maybe 17 billion which kita kena check 17 billion ni apa? Uh, tapi point saya adalah, apakah perasaan barangkali pemimpin-pemimpin Barisan Nasional bila mendengar seolah-olah benda yang dulu itu salah? Dan sekarang ni saja yang betul. Seolah-olah nadanya begitulah. Saya faham, ini kempen politik. Tapi adakah itu, nombor satu, apa perasaan mereka? Dan nombor dua, adakah boleh backfire sebenarnya? Sebab saya tengok beberapa komen uh, dalam media sosial bila keluar statement tu. Orang kata, oh awak cakap sendiri ke? Cakap dengan BN ke? Adakah ia boleh memberi kesan negatif? Dia, dia, dia bukan hanya cakap. I mean, benda dulu dan sekarang ni uh, harus uh, dielak menjadi hujah. Sebab dia bukan hanya tembak sahabat dalam kerajaan tapi dia boleh tembak di sini juga <laughs> sebab I mean with all due respect lah uh, PM menteri kewangan kot daripada 92 hingga 98 waktu tu puluhan juta saja kot yang diberikan oh, so tahun. You, were, you were literally the finance minister right I mean with all due respect you were literally the finance minister so nasihat saya maybe tone down lah uh, dial back a bit about dulu dan sekarang okay you can say sekarang adalah terbaik you know you can say sekarang scar paling tinggi saya cuma the nadalah nada ada lah saya dulu saya tak nak bertahan tak perlu tak perlu just cakap sekarang ni adalah yang terbaik disebabkan kita sedar bahawa Sabah ada hak dan Sabah juga Sabah dan Sarawak juga bukan hanya ada hak tetapi memang adalah negeri ataupun kawasan wilayah yang mempunyai potensi tinggi untuk dibangunkan bukan hanya untuk negeri itu sendiri tetapi untuk menyumbang kepada pembangunan negara full stop base gitu i mean that's that's what should be done lah